Guys, hari ini kita akan main lagi Mobile Legends. Yang okay, kita tengok apa yang sedar. Okay. Popular Koopa. Pelingnya popular Koopa ni. Okay, guys. Okay, jom. Kita akan main klasik. Saya tahu korang tak dengar ni sebelum mula start. Haplah korang suka video ni, tekan butang like dan subscribe. Dan tekan butang notification supaya korang takkan terlepas apa video saya upload di channel ni. Okay? Kita enter. Ah, bawa boleh. Jadi kita gunakan alukat. Dan kita guna. Kita tahu guna apa, guna Layla je kan. Okay, saya jadi Lele. Okay guys, kalau korang suka main Mobile Legends, tekan butang like di video ni, okay? Cepat Zilong. Zilong cepat kinan link ataupun link tang. Tah nama pelik. Okay, jom lawan, jom lawan. Okay, dua orang kat mid lane. Aku, saya Zilong. Sangat lag. Pew, yeah, first blood. Mama, Afil kan ambil belakang lah, Ma. Tengok buat video je, tak apa pun. Kalau orang tak ambil Zilong ke senang? Ataupun orang tak ambil. Tak ambil alukat, ke senang lah lawan dia. Cakap tolong Zilong. Okay. Saya kena tutup apa tu? Nak kena tutup suara game dia sebab nanti kau macam tengok lag. Sangat lag guys. Sangat-sangat lag. Saya kena pergi tempat lain. Saya kena tengok sini dan ambil kop. Okay.
Oke, jom. Pelik gila. Gak ya guys, aduh. Jom. Dah pukul. Dah pukul 12 sama. Afi tengah buat video ni mah. Kau tahu ni kan? Sang. Abang tak nak cakap sangat nanti doang. Dan dan dan. Asang. Kela. Kela. Kepiu. Ama pero. Hari saya tengah tak cerita. Cerita apa pun tak tahu. Okay. Wow. Dia ikam. Saya sangat lupa. Maksudnya kau tak dengar. Cakap wan. Yeay, killing spree. Tembak, dia satu, huhu. Masa ingin lari. Lari, lari dari sini. Kakak asingnya sikit tau. Lawan dia, lawan dia. Buka. Piu. Mega cool. Sekejap eh. Recall. Okay, duduk sini. Ada tampak. Yes. No tampak. Dah buku. Dibal kau. Triple kau. Unstoppable. Takkanlah menang sini je. Target saya adalah apa nama dia? Hanabi. Tak. Piu. Tak. Abang tak suka Hanabi. Itu ikram. Tak tahu kenapa. Dia asyik lawan saja.
Mati. Good light. Yus, ini sepeda. Ah, saya nampak. Mama, buka kak. Tuh, dekat bawah tu juga tengok. Wah, tu. Ni ada buka kak. Abah sama Pikiko. Buka kak. Kamu salah tekan. Tak, buka kak. Cepatlah. Yeay, mau jambi. Piu, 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 piu. Terdapat. Apa sih? Piu, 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 piu. Good luck di Balkal. Ye mainnya. Apa dah nak pakai special? Tak apa, tak dapat special. Shut up. Ini eh wajah lu wajah. Sus. Sus. Not enough mana. Okay. Bila ni mana? Mana tu apa? Sedang jelong dulu ni. Lawan. Legendary. Kita yang lagi dapat dah. Hi. Piu. Legendary. Victory. 13 minit je nak buat. Nyang-nyang. Menang lah juga nang. Okay. Abang dapat 8 legendary. 0 mati. 9 menang. MVP. Okay. Okay guys, kalau korang suka video ni, tekan butang like dan subscribe dan tekan butang notification supaya korang tak terlepas video yang saya upload lagi. Okay? Sebelum saya keluar, saya kena ambil semua barang ni dan ambilkan battle points ni. Okay guys, apabila korang suka video ni, saya akan jumpa korang di video lain saya. Okay, bye.